Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini adalah awal pagi, lebih kurang 12.15 minit pagi, hari Isnin, 24 hari bulan Mac 2025. Sejak hampir seminggu yang lalu terdapat pelbagai kenyataan yang telah muncul di media masa berhubung dengan satu pertikaian sivil berhubung kuil Dewi Sri Patra Kaliaman yang dikatakan berada di tanah milikkan syarikat Jekyll. Saya ada dua komen atau dua huraian yang perlu saya buat di sini. Demi kebaikan negara, demi kedaulatan undang-undang konsep pemeliharaan kedaulatan undang-undang yang pertamanya isu kuil berkenaan dan syarikat jackal adalah isu pertikaian peribadi sivil di antara pemilik tanah dan pihak pengurusan kuil yang dikatakan berada dalam keadaan menceroboh tanah tersebut Atas dasar ianya adalah pertikaian sivil maka ianya adalah budi bicara mutlak pemilik tanah, Jekyll untuk menentukan sama ada mereka ingin negosiasi memberi peluang untuk perpindahan kuil ataupun memberi pampasan atau perbelanjaan kos pindahan tersebut. Itu budi bicara Jekyll. Pihak-pihak lain, rakyat-rakyat Malaysia, sama ada yang beragama Islam atau yang bukan beragama Islam, mahupun kerajaan Malaysia, tidak wajar mencampuri perkara ini. Dan sekiranya lah syarikat Jekyll yang dikatakan telah pun mula berunding perkara itu sejak berbelas tahun yang lalu, tidak mencapai penyelesaian yang dihajati mereka bagi tujuan pengeluaran atau perpindahan kuil tersebut untuk membina uh, masjid yang telah diwakafkan oleh uh, pemilik asal ataupun uh, pemaju syarikat Jekyll berkenaan maka syarikat Jekyll akan mempunyai pilihan undang-undang untuk ke mahkamah bagi tujuan melaksanakan hak mereka sebagai pemilik tanah. Itu kita serahkan kepada budi bicara syarikat Jekyll berkenaan yang mereka laksanakan mengikut keperluan mereka. Itu yang pertama. Yang keduanya, walau bagaimanapun, saya percaya terdapat satu isu yang lebih besar yang telah dan akan tetap menular di dalam keadaan sosial kemasyarakatan negara kita iaitu dikatakan terdapat pelbagai ataupun beratus lagi rumah adutan atau kuil terutamanya kuil Hindu yang mungkin dan sedang berada dalam keadaan pencerobohan ke tanah-tanah milikan swasta maupun kerajaan negeri atau kerajaan pusat. Perkara ini perlu kita ambil sebagai pelajaran bukan sahaja daripada kes kuil ini. Malah juga kalau kita masih ingat dan jangan kita lupa permasalahan yang muncul pada tahun 2018 iaitu pada 26 dan 27 hari bulan November tahun 2018 berkaitan isu yang sama iaitu perpindahan kuil dari tanah yang dimiliki oleh One City Development Berhad. Dan pada masa itu terdapat suatu peristiwa buruk yang telah berlaku yang telah mengakibatkan kematian Allahyarham Adib seorang ahli bomba. Kita wajar belajar daripada kesemua perkara ini dan perlu akur bahawa terdapat isu-isu ini yang perlu diselesaikan. Di sini Pertama sekali, apa yang dituntut oleh pihak LFL, Lawyers for Liberty, iaitu saya percaya uh, oleh Ambiga Srinivasan, uh, Surindran dan juga uh, pengurusi LFL sekarang, saya percaya Saudara Zaid, kononnya mengatakan bahawa hak agama tidak boleh ditindas. Sebenarnya isu kuil di tanah cerobohan milik swasta ataupun kerajaan bukannya isu untuk menghalang anutan agama. Tidak ada agama dihalang daripada dianuti. Tetapi sekiranya tempat anutan agama yakni kuil berada di luar ataupun di dalam kawasan milikkan orang lain, maka undang-undang tanah perlu dihormati. Di sini, pendapat dan kenyataan yang diberikan oleh penasihat Persatuan Peguam-Peguam peguam Muslim Malaysia, Datuk Zainul Rijal Abu Bakar dan juga seorang peguam sivil iaitu Dr. Shamsir Singh Thind adalah betul dan tepat. Kebebasan anutan agama tidak membenarkan pencerobohan tanah untuk rumah anutan. Jadi isunya bagaimanakah perkara ini perlu diselesaikan? Dan sebelum saya sampai kepada cadangan penyelesaian, saya perlu juga menyentuh kenyataan Waita Murti, iaitu bekas menteri yang telah mengatakan bahawa kononnya sejak pada zaman penjajahan British di Malaya. Pihak kaum-kaum India yang dibawa sebagai pekerja buruh di tanah Melaya telah kononnya dijanjikan oleh pentadbir-pentadbir British bahawa mereka akan dibenarkan untuk membuat rumah anutan dan kononnya juga akan diberikan hak pemilikan kepada rumah anutan tersebut selepas dua atau beberapa tahun ianya diadakan itu saya tidak ingin mendalami ataupun memberi komen mempertikaikan perkara itu itu bukan isunya jika pun itu betul ya jika pun itu betul itu adalah janji-janji yang ditaburkan oleh pihak penjajah Penjajah Inggeris sebelum kemerdekaan Walhal dikatakan oleh Waita Murti sejak tahun 1800 lebih 100 tahun yang lalu Bukankah bekas penjajah kita selalu menaburkan janji-janji palsu yang dimungkiri Jangan kita lupa berkaitan dengan pemilikan Pulau Pinang daripada Kedah Jangan kita lupa cara mereka memasuki ke kawasan-kawasan dengan Alasan memberi nasihat sama ada negeri-negeri Melayu bersekutu maupun negeri-negeri Melayu tak bersekutu. Maka jika pun itu dijanjikan oleh British, adakah ia ni adil? Untuk kini pada tahun 2025 menuntut mana-mana kerajaan pusat maupun kerajaan negeri untuk mematuhi janji-janji palsu kerajaan dan penjajah British. Ini tidak adil dan ini tidak juga dibenarkan oleh undang-undang. Saudara Wain Tamurti, sebagai seorang peguam saya percaya akan faham perkara ini. Janganlah mana-mana pihak cuba mengambil peranan sebagai mangsa minoriti untuk meminta ihsan apa yang kononnya merupakan hak mereka dilakukan secara tidak sah tidak mematuhi undang-undang negara kita sekarang ini di bawah Perlembagaan Persekutuan maupun undang-undang Parlimen. Ini adalah menyalahgunakan kedudukan pihak-pihak minoriti secara salah. Justru, saya meminta semua pihak melihat perkara ini dengan lebih teratur menjunjung keluhuran perlembagaan kedaulatan undang-undang dan janganlah ungkit perkara yang anda sendiri gagal untuk menuntut pada masa itu adakah kaum kaum minoriti India pada masa itu yang beragama Hindu telah menuntut perkara itu untuk dilaksanakan oleh penjajah British pada tahun 1900, 1910, 1920 atau mana-mana tahun kenapa tidak dilakukan pada masa itu? Adakah perkara itu dibangkitkan sebagai satu tuntutan oleh golongan minoriti Uh, keturunan India yang beragama Hindu semasa perbincangan kemerdekaan semasa gubalan undang-undang oleh Lord Reed ataupun The Reed Commission tidak kenapakah itu tidak dibangkitkan pada tahun 1950-an kenapakah kini pula nak dibangkitkan apa yang pihak golongan tertentu telah alpa telah cuai untuk tidak tuntut pada masa yang perlu. Dan dalam undang-undang pun terdapat prinsip acquiescence, waiver, iaitu hak yang jika pun wujud, jika pun wujud akan dianggap diabaikan jika tidak dituntut pada tempoh masa yang perlu. Semestinya lah 2025 adalah satu tempoh masa yang amat melampau untuk mengungkit perkara-perkara yang berdasarkan kepada janji-janji palsu penjajah British dulu. Apakah penyelesaiannya? Penyelesaiannya adalah untuk mengelakkan perkara ini berbangkit pada masa-masa yang akan datang. Saya percaya sudah tiba masanya untuk kerajaan pusat mewujudkan suatu undang-undang parlimen bagi tujuan Meregularis, meregularisi, dan mengatur cara kewujudan dan pembinaan rumah-rumah anutan bukan Islam. Kerana Islam berada di bawah negeri, maka itu adalah bidang kuasa negeri. Tetapi rumah anutan bukan Islam, seperti yang betul juga disentuh oleh saudara Syamsir Singtin, berada di bawah bidang kuasa persekutuan di bawah jadual 9. Justru kerajaan boleh dengan serta-merta selepas satu penelitian rapi dibuat bagi tujuan penderafan RUU berkenaan, maka dibentangkan satu akta untuk regularisi atau mewujudkan tata cara, cara dan gaya untuk mengatur cara pembinaan kelulusan dan urus takbir rumah-rumah anutan bukan Islam supaya perkara ini dapat dihindari daripada tertimbul lagi pada masa akan datang di sini contoh yang wujud di semenanjung tanah Melayu pada masa ini adalah terdapat satu enakmen tahun 1906 yang khususnya wujud di Pulau Pinang iaitu Hindu Endowment enactment. Dan di bawah akta tersebut atau ordinan tersebut, ianya masih berkuat kuasa sebagai satu undang-undang yang wujud sebelum merdeka dan masih berkuat kuasa di Pulau Pinang. Dan di situ saya percaya terdapat majlis di bawah enactment tersebut yang mengatur cara rumah-rumah anutan Hindu di Pulau Pinang dan masalah seperti ini telah lama berkurangan di Pulau Pinang. Mengambil contoh perkara itu, kerajaan pusat boleh mewujudkan suatu undang-undang akta parlimen untuk satu Malaysia berhubung dengan rumah-rumah anutan bukan Islam. Di mana semua bentuk anutan lain selain daripada Islam mempunyai tata cara permohonan lesen, pembangunan dan pemberian hak jika hak itu sah untuk diberi. Dan itu akan menentukan semua bentuk rumah anu yang masih wujud pun dapat dikenal pasti dan diselenggarakan di bawah akta itu dengan lebih teratur. Pandangan saya ini bukanlah pandangan untuk membangkitkan isu agama ataupun bangsa ianya adalah cadangan ilmiah untuk meleraikan masalah yang seringkali disalahgunakan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab untuk menjadikannya isu bangsa dan agama so saya harap pihak berkuasa ahli-ahli politik ahli dewan rakyat selama 222 orang dapat meneliti perkara ini dan meminta pandangan pakar-pakar perundangan dan juga agama yang ada di Malaysia untuk menentukan perkara ini ditangani sesegera mungkin. Selain daripada itu, isu kuil pertikaian di antara pihak pengurusan kuil dan jekyll itu hendaklah diserahkan ke atas kebijaksanaan pihak jekyll dan pengurusan kuil untuk selesaikan dan jika tak selesai sekalipun ini adalah budi bicara dan hak kedua-dua pihak untuk mengambil proseding yang perlu di mahkamah jika perlu sekian